กันนะเบี้ยมีสักกระดมเบี้ยเอาเร่นขายเยปานาสังอาคามเนบะเอ๊ะอาคามเนบะปานาเบี้ยเงี้ยนี่จะสิสเต็มนี่ด่าเจนันตัวตัดต่อมาเย็นBaru tepedasan. Tu periskan enak soharu ni. Wan betimpan ke balik. Dan main poli ni. Adik bedengan main poli tu soharu teteh ni. Wah bendek enak panas. Sosek dah. Terus cuman poli. Mulai wah saja-saja.Ia lemah antara lewa. Isautan. Yang putih tau kan. Ini saya ngamuk melemon tu. Melemon dah. Ini dengan.Boy. Mau tahu nggak? Mau dengan toa. Mau dengan toa. Mau dengan toa.